Hai semua, hari ni sis nak share resepi ayam masak halia. Okey, langkah pertama, hiris halia nipis-nipis. Tumis bersama bawang merah, bawang putih sehingga keluar bau. Okay, dah keluar bau wangi dan dah garing sedikit, bolehlah kita masukkan ayam. Ayam ni sis memang suka yang buang kulit ya. Gaul-gaul sekejap, bagi masak sekejap lah dengan minyak tu sekejap je. Lepas tu kita tuang air, bagi ayam ni empuk dulu. Kita tutup dulu. Okey, ayam pun dah mendidih, dah empuk. Bolehlah kita letakkan bahan-bahan yang lain. Okey, di sini sis gunakan tepung jagung untuk pemekat ya. Sebelum tu, kita masukkan dulu carrot, cili merah, cili benggala supaya warna dia cantik lah, bawang besar, kacau sekejap je. Dan jangan lupa masukkan garam. Lepas tu bolehlah kita masukkan tepung jagung yang dah dibancuh. Sambil-sambil tu bolehlah rasa. Last sekali kita masukkan daun kucai dan ayam masak halia kita dah siap. Selamat mencuba. Okay, setakat ini saja, sehingga bertemu di video akan datang. Jangan lupa subscribe, tau. Bye.